Selamat datang ke channel Jago Chong dan hari ini kita akan sambung untuk Bab 2 Matematik Tingkatan 5 di mana kita akan tumpukan perhatian kepada subtopik 2.2 Operasi Asas Matrix. Disebabkan subtopik ini agak panjang maka saya akan bahagikan kepada beberapa video. Jadi video ini kita akan tumpukan perhatian kepada cara untuk menambah dan menolak matrix. Jadi mari kita lihat apakah syarat yang perlu dipatuhi semasa menambah dan menolak matrix ini. Jadi penambahan dan penolakan matriks ini hanya boleh dilaksanakan pada matriks yang sama peringkat. Jadi kalau anda masih ingat, apa yang dimasukkan oleh peringkat ini sebenarnya adalah baris darab dengan laju. Jadi sebelum kita melakukan penambahan atau penolakan matriks ini, kita mesti semak dahulu peringkat bagi matriks tersebut. Selepas kita dapati peringkatnya sudah sama, baru kita lihat untuk menambah tolak unsurnya. Dan macam mana kita tambah tolak sebenarnya kita akan tambah tolak unsur yang sepadan iaitu unsur pada kedudukan yang sama. Contohnya di sini kita ada matrix A dan matrix B. Jadi macam mana kita nak tambah itu, sekiranya kita nak tambahkan matrix A dengan B itu, kita akan tambahkan unsur yang sepadan. Iaitu kita akan tambahkan A11 dengan B11, A12 dengan B12 dan seterusnya. Maksudnya kita akan tambahkan unsur pada kedudukan yang sama. Kalau kita nak tolak tu pun sama juga, kita akan tolakkan unsur yang sepadan iaitu unsur pada kedudukan yang sama. Jadi inilah syarat yang kita perlu patuhi semasa menambah atau menolak matriks. Jadi mari kita lihat contoh soalan. Jadi contoh enam ni kita mulakan dengan menyemak sama ada kita boleh lakukan penambahan atau penolakan matrix. Ni. Ingat apa syaratnya? Syaratnya adalah pastikan matrix tu mempunyai peringkat yang sama. Tentukan sama ada penambahan atau penolakan boleh dilaksanakan pada pasangan matrix berikut. Berikan sebab anda. Jadi kita lihat soalan A. Matrix A ini peringkatnya adalah berapa baris dalam laju? Ada dua baris tiga laju. Jadi di sini peringkatnya adalah dua darab tiga. Manakala untuk matrix B pula, peringkatnya adalah dua baris dua laju. Jadi peringkatnya sudah berbeza, maka ini tidak dapat dilakukan. Jadi A jawapannya adalah tidak boleh kerana peringkat matrix A dan B tidak sama. Ha, jadi di sini kita hanya semak peringkatnya sahaja. Jadi kita lihat kepada soalan B. Jadi matrix C peringkatnya adalah satu baris dua lajur. D juga sama adalah satu baris dua lajur. Jadi di sini 1 darab 2. Maka kalau kita nak tambah tolak tu boleh dilakukan. Jadi kita lihat jawapannya B boleh kerana peringkat matriks C dan D adalah sama. Jadi di sini kita hanya perlu semak peringkatnya sahaja. Jadi untuk soalan C sama juga peringkat untuk matriks ini 2 darab 2 dan peringkat matriks F tu 2 darab 2 juga. Jadi boleh dilakukan kerana peringkatnya adalah sama. Jadi kita lihat D pula. Untuk yang ini dia punya peringkatnya adalah 2 baris 1 laju. Jadi di sini 2 darab 1 dan ini adalah dua baris dua lajur. Jadi ini tidak boleh dilakukan kerana aa, peringkatnya tidak sama. Jadi untuk menambah dan menolak matrix tu kita perlu pastikan peringkat matrix tersebut adalah sama dahulu. Baru kita boleh tambah tolak. Jadi mari kita sambung kepada contoh seterusnya. Jadi untuk contoh tujuh ini sebenarnya kita hanya perlu aa, lakukan tambah dan tolak sajalah. Jadi di sini diberi matrix C, matrix D, matrix P dan matrix Q. Hitung C tambah D. Jadi apa yang kita perlu buat adalah di sini C dan D itu dia peringkat memangnya adalah dua baris dan tiga lajur. D pun dua baris tiga lajur. Jadi di sini boleh dilakukan. Jadi kita salin semula matrixnya. Jadi C itu kita akan salin semula. Sepuluh enam negatif lapan negatif sebelas empat tujuh kita tutup kurungan tambah dengan matrix D empat belas negatif tiga negatif dua lima satu sembilan selepas tu kita akan kumpulkan dalam satu kurungan di mana kita akan tulis uh, unsur yang sepadan tu bersama jadi sepuluh akan tambah dengan empat belas Negatif 8 tu tambah dengan negatif 2. 4 tu tambah dengan 1. 6 tu tambah dengan negatif 3. Negatif 11 tu tambah dengan 5. Dan 7 tu tambah dengan 9. Selepas tu kita hanya selesaikan sahaja iaitu kita tambah atau tolakkan ya. Jadi 10 tambah 14 tu 24. Negatif 8 tambah negatif 2. Jadi apabila kita buka kurungan tu, tanda yang berlainan tu, dia akan jadi negatif lah atau tolak tu. Jadi negatif 8 tolak 2, dia akan jadi negatif 10. Sebab hutang 8, hutang 2, hutang 10. 4 tambah 1 tu, 5. 6 tambah negatif 3 tu, akan jadi 6 tolak 3, iaitu jadi 3. Negatif 11 tambah 5, jadi hutang 11. Bayar 5, hutang 6. 7 tambah 9, 16. Ha, jadi begitu sahaja. Jadi berjaya untuk selesaikan soalan A ni. Mari kita lihat B. Jadi disebabkan tak berapa cukup ruang, saya akan pergi ke muka surat seterusnya. Jadi untuk B tu, kita semak dahulu matrix P tu. Dia punya peringkatnya adalah 3 baris, 3 lajur. Untuk Q pun adalah 3 baris, 3 lajur. Jadi kita akan tulis semula. Jadi P tolak Q. Jadi kita akan tulis semula. Saya tulis sebelah ni lah. Sebab tak berapa cukup ruang. Jadi P kita akan tuliskan negatif 2, 5 per 6, 6, 7.4, negatif 13, 5, 1, 9, 1 4, tutup kurungan, tolak dengan Q. Jadi kita tuliskan 18, 1 per 3, negatif 7, 2.5, negatif 8, 3, 12, sifar sifar perpuluhan 4. Okey, selepas tu kita hanya kumpulkan unsur yang sepadan tu di mana kita tulis uh, bersama unsur sepadan tu negatif 2 tolak dengan 18 5 per 6 tolak dengan 1 per 3 6 tolak dengan negatif 7 7.4 tolak dengan 2.5 negatif 13 tolak negatif 8 lima tolak 3, 1 tolak 12, 9 tolak sifar dan 1 per 4 tolak dengan sifar perpuluhan 4. Jadi sebenarnya anda boleh gunakan kalkulator untuk membantu anda tambah tolak di dalam ni. Jadi kita pemudahkan saja di sini. Negatif 2 tolak 18 tu negatif 20. 5 per 6 tolak dengan 1 per 3 tu kita perlu samakan penyebutnya. Jadi di sini kita kena darab 2, darab 2. Jadi 5 tolak dengan 2 tu jadi 3 per 6. Jadi 3 per 6 tu anda boleh pemudahkan Jadi 1 per 2 sahaja. 6 tolak dengan negatif 7. Jadi 6 tambah 7 iaitu jadi 13. Dan 7.4 tolak dengan 2.5 tu anda akan dapat jawapannya adalah 4 Lepas tu negatif 13 tolak dengan negatif 8. Negatif-negatif jadi positif. Jadi negatif 13 tambah 8 tu negatif 5. 5 tolak 3 tu jadi 2. 1 tolak 12 negatif 11. 9 tolak sifar tu 9. 1.4 1.4 empat tu, 1 per 4 tu dia adalah sifar perpuluhan 25. Jadi tolak dengan sifar perpuluhan 4 jadi negatif sifar perpuluhan 15. Jadi di sini anda boleh pemudahkan sajalah. Kalau anda nak langkah lebih pun boleh juga iaitu anda simpan satu langkah untuk pemudahkan. Jadi begitu saja untuk soalan ni. Mari kita lihat seterusnya. Jadi soalan 8 ni kita lihat diberi matrix D dan matrix E dan diberi nilai D tambah E. Hitung nilai X dan nilai Y. Jadi soalan ni sebenarnya hampir serupa dengan persamaan linear iaitu kita perlu bentukkan persamaannya dahulu. Jadi macam mana kita bentukkan ya? sebenarnya kita akan tulis semula D tambah E tu. Selepas tu kita akan tuliskan matriksnya untuk kumpulkan bersama unsur sepadan tu. Jadi kita tuliskan 2X tolak 1, negatif 3, negatif 12, 5 tambah Y. Tambah dengan kita ambil E iaitu X, 7, 2, Y. Lepas tu kita kumpul bersama. Ini akan dapat uh, 2X tolak 1 tambah x negatif 3 tambah 2 negatif 12 tambah 7 5 tambah y tambah y jadi kita akan selesaikan ni kita dapat ni adalah uh, pemudahkan kita dapat 2x tambah x 3x tolak 1 negatif 3 tambah 2 tu negatif 1 negatif 12 tambah 7 negatif 5 negatif 5 5 tambah Y tambah Y jadi 5 tambah 2 Y. Selepas tu kita bandingkan dengan hasil yang diberi tu. Di mana kita nampak 3X tolak 1 tu adalah sama dengan 8. Jadi 3X tolak 1 sama dengan 8. Kita hanya selesaikan persamaan linear ni. Di mana kita pindahkan ini ke sebelah. 3X sama dengan 8 tambah 1. 3X tu sama dengan 9. Jadi X tu sama dengan 9 bahagi 3 iaitu kita dapat ni adalah 3. Jadi kita selesaikan satu lagi untuk Y iaitu 5 tambah 2Y tu kita bandingkan dengan nilai yang diberi tu iaitu 13. Jadi sekali lagi kita pindahkan 5 tu ke sebelah. 2Y sama dengan 13 tolak 5. 2Y tu sama dengan 8. Jadi Y tu sama dengan 8 bahagi 2 sama dengan 4. Ha, jadi begitulah penyelesaiannya di mana kita sudah berjaya mencarikan nilai X dan Y. Jadi mari kita lihat contoh seterusnya. Jadi contoh seterusnya adalah kita diminta untuk carikan matrix F. Jadi apa yang perlu dibuat ni sebenarnya soalan ni lebih kurang sama dengan menyelesaikan persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Cuma yang pemboleh ubah di sini adalah matrix F lah. Jadi apa yang kita perlu buat adalah kita perlu pindahkan yang ini ke sebelah untuk selesaikan. Jadi semasa kita pindah tu sebenarnya lebih kurang sama dengan persamaan linear di mana kita tambah tu jadi tolak, tolak tu jadi tambah sahaja. Jadi di sini saya akan pindahkan beberapa matrix tu ke sebelah. Jadi yang asal tu akan di sini jadi tambah tu jadi tolak dan yang tolak tu akan jadi tambah. Selepas tu kita hanya kumpulkan unsur yang sepadan tu di mana negatif 2 tu akan tolak dengan 16. Tambah dengan tujuh, tiga tolak dengan negatif tiga, lepas tu tambah dengan sepuluh. Ha, jadi unsur pada kedudukan yang sama itu akan ditambah tolak lah mengikut tandanya. Lepas tu kita selesaikan sahaja. Negatif dua tolak enam belas, hutang dua hutang enam belas hutang lapan belas, tambah bayar tujuh jadi hutang sebelas. Jadi kurungan tu negatif negatif jadi positif lah. Tiga tambah tiga tu enam, enam tambah sepuluh. 16. Maka kita sudah selesaikan soalan ni iaitu mencarikan nilai matriks F tu. Jadi mari kita lihat contoh terakhir. Jadi untuk contoh terakhir ni apa beza contoh ni dengan contoh sebelumnya adalah contoh ini diberikan satu situasi dan anda perlu bentukkan satu matriks daripada situasi tersebut iaitu jadual ini. Jadi jadual di sebelah menunjukkan catatan stok buku teks tingkatan 4 bagi mata pelajaran sains, matematik dan ekonomi di SMK Taman Suria. Hitung stok akhir bagi setiap jenis buku teks tersebut. Jadi anda perlu tahu di sini sebenarnya kita akan bentukkan tiga matriks yang satu baris tiga lajur iaitu matriks yang pertama, matriks yang kedua dan matriks yang ketiga. Jadi kita akan lihat apa yang kita perlu carikan. Jadi kita nak carikan stok akhir maksudnya kita akan gunakan stok awal tambah dengan buku baharu diterima tolak dengan buku hilang dan rosak tu. Sebab buku hilang dan rosak tu mestinya tiada sudah. Jadi kita akan tolak. Jadi kita hanya tambahkan dua metric yang pertama tu. Lepas tu kita tolakkan jadi di sini dia terus bagi kita jawapan lah. Sebenarnya dia ada satu langkah lagi di mana kita kumpulkan unsur yang sepadan tu untuk kita tambah tolakkan. Jadi begitulah jawapan untuk soalan ni. Jadi ingat di sini apa yang penting adalah anda mesti kena ingat peraturan untuk diikuti semasa kita menambah dan menolak matriks. Iaitu kita mesti pastikan peringkat semua matriks tu adalah sama. Selepas tu, apa yang kita perlu buat tu hanya kita tambah atau tolakkan unsur yang sepadan iaitu unsur pada kedudukan yang sama sahaja. Jadi begitu saja untuk video kali ini iaitu kita belajar macam mana kita menambah dan menolak matrix. Jadi kalau rasa video cikgu Chong ni membantu jangan lupa untuk tekan like dan subscribe channel cikgu Chong untuk belajar bersama cikgu Chong. Jadi itu saja untuk kali ini sekian terima kasih kita jumpa lagi.